Sampai hidup lah. Lepas sekali. Angkat.
Cakap ni. Ya Allah. Tak makan tak faham belakang. Tih lah. Nasib baik tak betul lah. Allah kau besar ya. Yang kilo biar. Jadi kami sampai mana makan tu dia. Dia lari ya. Dia awal tu nak mula dia tak laju betul dah. Tu nak makan umpama mampu aku nak. Mati lu gitu kan nak. Empat mekok dah. Mana mekok tu je. Bilang je lu apa ni. Bila lebih.